Maki. Maki. Dia maki ke dia? Dia, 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 dia. Dia maki. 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 Ya. Ucing. Ucing. Okey. Yuk. Okey. Okey. Pergi. Ayo, balik. Ayo, balik. Lompat, ayo, lompat, lompat. Ini celik, weh, si bodas. 6. Siap, 6. Ya. Dia boleh nak dia. Boleh nak. Tuh. Hanya akal banget. Banget nak koneng wae. Iya na lumur na can. Apa wae. Hei. Kam. Yuk kak imah yuk. Yuk. Yap. Kak imah. Maki. Kak imah. Kam. Nah, bunga, bunga. Tau, tau. Bunga, nah. Nah. Tau. Tau. Iya, Mak. Yuk.